berarti itu deh, naik dakup. Nah, lagi di dakup. Oh. Alright. Dia dah kumpul lugar. Wala oh. Ayo nak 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 nak. Nak. Ada lisin saya sirah. Ada roh. Kemana? Timun yang papa. What? Ini papa. Siapa? Papa nenimu? Yes, Philip. Iya, aku anak, Sir. Hah? Aku anak. Oh, iya, ada yang ada. Siap perang, ya, Sir? Tapi selamat cerah. Oke. Okay. Mana ya? Polis ya. Baguhan pas sama mga checkpoint. Usah mau ke papa. Ay nako. License og sa restroom bari hasra. Paano naging papa yon?